Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ni kita akan mulakan siri perbincangan soalan mock test set A yang telah pelajar-pelajar semua jawab dalam sesi amali pada minggu lepas. Dan saya harap pelajar boleh follow perbincangan ni dan juga berikan tumpuan kepada bukan sahaja jawapan tetapi pada teknik menjawab dan juga pada permarkahan setiap soalan. Untuk video yang pertama, kita akan mulakan dengan soalan nombor 1. Okey. So, soalan nombor 1 adalah daripada chapter 1 dan soalan nombor 1 diberikan sebanyak 8 markah. Okey. So, soalan yang pertama berkaitan dengan unit conversion. So, dalam learning outcome, pelajar sepatutnya boleh convert units kepada SI unit. So, soalan 1A, convert the following quantities into SI units. Number 1, 30 cm cube. So, di sini sebenarnya kita nampak ada centimeter cube. Banyak pelajar dia tersilap di sini kerana keliru dengan centimeter cube. Dah sampai hujung-hujung ni mungkin ada yang terlupa. Saya harap kamu beri tumpuan dan ingatkan balik supaya nanti dalam exam tidak membuat kesilapan yang mudah sebegini. Okay. So, 30 centimeter cube. So, unit yang kita tak nak di sini adalah centimeter. Kita nak tukarkan centimeter kepada meter. 1 meter sama dengan 100 cm ataupun 1 cm sama dengan 1 exponent negative 2 meter. Okay. So, tetapi dalam kes ini kita ada centimeter cube. Therefore, dalam conversion factor ini kita pun kena kali dengan kuasa 3. Di sini, kita boleh cancelkan unit centimeter. Dan yang tinggal adalah meter cube. So, kalau kita tekan kalkulator ataupun kita darabkan, kita akan dapat jawapannya adalah 3 times 10 to the power of negative 5 meter cube. So, itu soalan 1. 1A1. Soalan 1A2. 1A2 adalah kuantiti density. Ini gram per centimeter cube. Kita nak tukarkan kepada SI unit. So, 150 gram per centimeter cube. So, saya boleh tulis ni dalam fraction 150 gram per centimeter cube. So, ada dua unit yang kita nak tukarkan di sini. Yang pertama adalah unit gram. Dan yang kedua adalah unit sentimeter. Okay, so kita kena darabkan dengan dua conversion factor. Unit gram kita nak convert kepada unit. SI bagi mass adalah kilogram. Dan sentimeter cube kita nak convert kepada meter cube. So kita nak get rid of gram and we want to get rid of centimeter cube. Okay. So, centimeter cube ni nanti kejap, nanti kita letak dalam kurungan dia. Okay, ataupun kita terus kurungan. Kerana dia kuasa 3. Okay. So, masukkan conversion factor. 1 kilogram sama dengan 1 exponent 3 gram ataupun 1000 gram and 1 centimeter is equals to 1 centimeter. Exponent negative 2. 1 exponent negative 2 meter. Okey, boleh juga kalau kamu nak masukkan 1 meter sama dengan 100 centimeter. Itu juga boleh kita buat. So, sekarang ni kita boleh cancelkan unit gram dan boleh cancelkan unit centimeter. Unit yang tinggal adalah kilogram per meter meter cube. Okay, so tekan kalkulator. Ni ada juga yang salah. Substitute semua dah betul tapi salah tekan
Later. Apa yang kamu perlu tekan dalam kalkulator kamu adalah 150 bahagi 1000 bahagi 150 bahagi 1000 darab 1 eksponen negatif 6. Okay. So basically kita boleh tulis sama dengan 150 over 1 eksponen 3 times 1 eksponen negatif 6. Okay. Dan kamu akan dapat jawapan. Bagi soalan 1A2, 1.5 eksponen 5 kilogram per meter cube. Okay. So, apa dia markah? Di mana markah kita? Okay. So, untuk soalan 1A, markah yang diperuntukkan adalah 4 markah. So, markah dia adalah pada gantian jawapan dan unit yang betul. Sekali lagi gantian serta jawapan dan unit yang betul. Okay. So, 4 markah telah pun terjawab. So, 4 markah yang seterusnya adalah daripada soalan B. Determine X and Y component of vector S as shown in figure 1. So, soalan ini mahu kita resolve vector S kepada X component dan juga Y component. So, let's say this is S, Y and S, X. So, untuk resolve vector, yang pertama sekali kita kena identify angle yang kita nak pilih. Di sini ada dua angle yang sesuai untuk kita pilih. Yang pertama, angle yang warna hijau. Ataupun yang kedua, angle yang warna biru. Didapati bahawa angle vector X ke X-axis, ke positif X-axis adalah 130 degree. So, kita dapat cari angle yang warna hijau, angle theta. So, that angle theta is equals to 180 degree minus 130 degree. That is 50 degree. Now, let's focus on that angle, the green one. Okay, so we need to find SX and SY. So, SX, kita kena tengok Pythagoras theorem. Okay, kita kena gunakan, sorry, not Pythagoras theorem. We need to use trigonometry identity, sine, cos and tangent. Now, in order to do that, we need to identify which component is adjacent or opposite. So, if you look at this diagram, angle SX is opposite to angle, is adjacent to angle theta. So, if it is adjacent, okay, boleh buka balik nota, tengok kalau adjacent, we use cos. So, SX is equals to S cos theta. So, that is 2 cos 50 degree, and the answer for SX is 1.29 centimeter. Now, I made a mistake. If you look at the diagram, SX pointed to the left. So, daripada awal tadi saya sepatutnya meletakkan negative sign so that it indicate the vector SX is pointed to the left. So, that's the answer for SX. And SY is opposite to angle theta. So, we use S sine theta to sine 50 degree. And you'll get
1.53 meter. So that is positive because SY is pointed upwards. So mana markah kita di sini? Yang pertama sekali, we substitute and correct answer and unit. Lagi dua markah lagi, substitution and correct answer and unit. So total marks for question 1 is 8. That's all for this video. Okay, so klik video yang seterusnya untuk kita bincangkan soalan yang kedua. So thank you for watching.